Bang, tolong topak gas bang. Aircon tak sejuk lah bang. Bagi, tak payah. Saya check dulu. Bang, topak gas je bang. Apa, bagi saya check dulu. Tak semestinya gas. Sejuk ni gas punya hal. Tak semestinya gas. Aircon tak sejuk ni mesti gas punya bang. Topak je gas bang. Bagi saya check dulu. Gas je. Saya check dulu. Gas. Check dulu. Gas. Awak pomen ke si pomen? Saya macam ni bang. Okey, sebenarnya dekat Malaysia ni ramai yang dekat luar sana bila aircon tak sejuk je korang nak top up gas. Asal tak sejuk je korang nak top up gas. Sampai korang gaduh lah dengan pomen tu. Okey, sebenarnya benda tu adalah salah dan silap. Sepatutnya korang perlu check dahulu. Okey, dekat luar sana tu tak semua pomen ataupun tak semua bengkel yang ada diorang tahu dan faham tentang bacaan reading pressure aircon system. Sebab aircon tak sejuk ni ada banyak punca dia. Contoh dia fuse putus, relay kong, compression loose, gas tak cukup, pressure switch rosak, wire putus. Ada 1001 sebab lah. Nasihat saya dekat sini, korang kena pergi ke bengkel yang pakar tentang aircon kereta. Jadi dekat sini, risiko korang kena tipu ataupun risiko korang mengalami kerugian sewaktu repair sistem aircon tu rendah. Okey, untuk selesaikan masalah aircon korang, korang boleh call, WhatsApp ataupun terus datang ke SS Car Service. Korang jangan pening-pening, kami sedia untuk bantu anda.